Saudara Zahir Mana Zahir pergi ni? nak jadi calon ni ada ada ah, ada ada, ada, Okey Yang saya hormati um, Datin Paduka Tan UQ Mantan Ahli Parlimen Wang Semaju Saudara Ramzan Pengusi Bazaria Saudara-saudari Adik kakak yang ada di depan, yang tengah makan, yang di belakang dan yang menonton semua um, Saya makan pukul 10 malam tadi Daripada pagi tak makan Jadi kalau lepas ni saya singgah pergi makan sebab tak cukup makan bila start kampenya Sampai sekarang, kita tak dengar pengumuman UMNO barisan nasihat lagi. Nanti jap, mic ni, sound, dia ada lagging sikit. So dia, dia, dia jadi slow. Dia ada lagging dia kuat. Okay. Tak, kat sini. Tunggu je yang menonton kat luar aku memang cewet. So the lag is quite bad. Okay. Okay so it's natural echo. Okay alright. Selalunya kan tak tahu bila bagi ceramah ni dia tak mudah tau nak bercakap ni sebab kalau macam malam ni dia ada echo dia macam ada hantu bercakap kat depan tu. Saya cakap kemudian dia cakap balik kat tepi tu kata. Jadi dia, dia tak natural. Eh? Tapi okey lah. So, maksudnya audio memang ada natural echo kat belakang tu. Eh? Okey, baik. Saya nak sebut. Saya tengok Datin Paduka Tan UQ, mantan ahli parlimen Wang Semaju. Saya tengok saudara Zahir. Saya teringat dekat UMNO dengan Barisan Nasional. Sebabnya sampai sekarang kita tak dengar sebarang pengumuman, sebarang calon daripada UMNO Barisan Nasional. Sebab apa? Tak, takut tu tak, tak tahulah. UMNO kan kuat. Dia bukan pernah takut ke orang. Tapi kita tahu dia bab calon bukan saja berebut, mesti bergaduh tak sudah-sudah. Ambil contoh wangsa maju, kita nak masuk pilihan raya kan? PKR ni nak masuk pilihan raya. Jadi, dia macam main bola lah. Kalau kamu Liverpool, kamu nak lawan Man U, mestilah kau tengok player kau siapa kau nak lawan kan? Jadi, kita orang duduk tunggu-tunggu ni. Bila lah calon wangsa maju ni nak keluar? Kita tahu setiap kali mari pilihan raya di wangsa maju, akan ada dua lapis bergaduh. Satu bergaduh antara MCA dengan AMNO berebut kursi siapa nak jadi parti yang bertanding? MCA ke AMNO? Kalau dah selesai sama ada AMNO atau MCA, dia bergaduh dalam tu pula siapa nak jadi calon lagi. Jadi saya kau tunggulah sampai hari penamaan calon. Baru kita tahu. Saya sebut dan mula begitu Kerana sebenarnya sedara-sedari pengundi dekat Wang Semaju, Sedara-sedari mungkin tak faham Bertuahnya sedara-sedari Kerana kita ada mantan wakil rakyat yang bukan saja ada kat depan ni Dia yang sama naik susun dan kempen untuk saudara Zahid Tak mudah tau tak mudah. Orang jadi wakil rakyat ni, dia dah jadi wakil rakyat, kiamat dia tak nak. Tak nak berhenti. Kalau boleh umur 96 tahun, nak jadi wakil rakyat lagi. Saya kenal rapat dengan Datin. Kawan baik. Datin daripada 2 tahun yang lepas beritahu saya, dia nak terus ke fasa yang selanjutnya dalam hidup beliau sebagai seorang ibu dan sebagai seorang pesara. Dia merasakan sudah cukup hidup dia tiga penggal jadi wakil rakyat, pernah jadi setiausaha parlimen kementerian. Ini masanya untuk dia hidup berehat, bersara dan buka ruang kepada yang baru dan yang muda untuk jadi calon. Sekali lagi saya kata, orang pengundi di Wangsa Maju mungkin amb ambil tak ambil pot, kira orang oh, biasa lah tu. Selepas dari kalau tempat lain, parti lain, dia dah jadi wakil rakyat tu, bila kita buat keputusan tukar pun dia lawan apatah lagi kalau dia sendiri tahu bahawa bila sampai masa kita perlu bergerak ke fasa hidup kita yang seterusnya sebab sebagai wakil rakyat kita ni berkhidmat sudah sampai akhir masa tamat kita berkhidmat maka tanggungjawab kita bukan sahaja untuk kita bersara tapi untuk kita bantu dan bagi ruang kepada yang baru dan yang muda supaya menyambung perkhidmatan kita sebab kita berkhidmat untuk rakyat, bukan untuk kita. Jadi sebab itu selepas pengumuman calon PKR semalam, tempat pertama yang saya dan Datuk Seri Anwar Ibrahim sampai adalah wangsa maju, saudara-saudara. Sebab itu istimewanya wangsa maju kerana inilah budaya yang kita nak pupuk di kalangan ahli politik kita dan juga yang kita nak jadikan teladan kepada bukan saja dalam PKR tetapi kepada parti-parti lain bahawa tanggungjawab parti, tanggungjawab pimpinan macam saya, timbalan presiden ialah untuk lentur dan juga didik ahli-ahli politik yang kita tampilkan supaya kamu tahu bila sampai masa kamu, kamu perlu berundur dan beri ruang kepada orang yang baru. Sebab itu, ni Zahir dengar, mana Zahir? Mana pula dah Zahir ni? Gila. Oh kat sini pula, ha, tadi kat situ, sini kat sini. Jangan tukar kursi banyak kali, hati lompat tak bagi. Ah, ha. Kan, okey kat sini kat sini. Ha. Sebab itu saya kata, kalau dapat peluang ini, Zahir ada ini? Saya cakap, rekod, ingat. Masuk Instagram semua, masuk dalam TikTok. Kalau Zahir jadi ahli parlimen, insyaAllah saya yakin Zahir akan menang. Wangsa maju ini insyaAllah kita akan menang. Tak ada masalah. Sebab itu saya nak sebut, kalau dapat peluang sebagai wakil rakyat untuk berkhidmat, Jangan cuba-cuba kata... ...tak apa bagi peluang kat saya. Saya slow-slow enjoy dulu pun tak apa. Sebab penggal kedua saya buat kerja lah. Ha. Dalam UMNO dulu macam itu. Dia jadi wakil rakyat penggal pertama. Dia kata tak apalah tak payah layan sangat. Sebab ada lagi penggal kedua. Ada lagi penggal ketiga. Jadi bila dah penggal kelima... Bila orang suruh berundur, dia akan kata, bagi satu penggal, last, last, satu penggal. Dah lima penggal, betul bodoh punya manusia. Sebab itu Zahid, wakil rakyat yang dengar, kalau ada lah yang nak jadi wakil rakyat keluar, pedoman yang sama yang saya guna bila saya mula-mula jadi wakil rakyat. Menang, kita tahu kita makan gaji kontrak. Bila kita sudah sampai masa kita perlu berundur sebab itu adalah sangat penting bila dari hari pertama jadi wakil rakyat kamu kena kuat kerja betul-betul betul sebab itu mungkin satu-satunya peluang kamu ada seumur hidup kamu untuk jadi wakil rakyat supaya bila kamu dah buat kerja 5 tahun kalau sampai masanya untuk berundur, kita boleh rasa Alhamdulillah saya tak makan gaji buta, saya puas hati, saya tak berhutang dalam amanah dan tanggungjawab saya. Kalau saya perlu berundur, saya berundur dengan lapang hati dan gembira because I know I've did, I've done my level best to service the public. Jadi sebelum saya masuk ceramah yang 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 betul. Saya nak minta satu permintaan. Saya minta saudara-saudari tepuk tangan kuat-kuat kepada Datin Paduka Tan UQ sebagai penghormatan sebab bukan mudah nak jari tokoh politik yang macam ini yang dua tahun sebelum bubar pun dia dah buat keputusan it's time for me to move on It's time to allow the younger and newer ones to grow. Sebab berkhidmat untuk rakyat ini bukan hak peribadi. Berkhidmat untuk rakyat adalah milik rakyat dan lebih ramai yang kita tinggalkan di belakang kita yang boleh menyambung perkhidmatan itu bermakna lebih berjaya sumbangan kita sebagai seorang wakil rakyat. Baik. Ah. Sekarang kita masuk balik cerita UMNO. Ha, cerita UMNO. Ha. Saya sampai jam sikit tadi dah. Saya kalau ada masa nak baca... ...dalam kereta sebelum sampai kat ceramah lah. Sedara-sedari tak tahu... ...seksanya hidup ceramah tiap-tiap malam... ...dua, tiga tempat... ...setiap ceramah kena modal lain. Sebab saya tak boleh ulang benda yang sama. Kalau saya ulang benda yang sama... Kalau aku jadi korang, aku bosan. Aku dah dengar. Lepas ada dekat Facebook, dah tengok. Buat apa nak ulang benda yang sama. Jadi saya tiap-tiap hari, mesti fikir, malam ni aku nak cakap apa noh Modal apa? Apa lagi nak cakap? Gila, dah tiga bulan. Ceramah tak berhenti. Macam-macam lah saya cerita. Baik. Malam ini ada modal baru. Yang ini seronok punya. Ya. Dia modal pasal amno. Ah. Bukan skandal lagi. Sabar, bukan skandal lagi. Ah. Sebab amno selama ni cukup bongkak sendiri-sendiri. Lepas dia menang dekat Melaka dan Johor. Bongkaknya dia tu sampai dia boleh paksa Perdana Menteri dia sendiri. Bukan dia paksa kita. Dia paksa Perdana Menteri dia sendiri. Dia ugut Perdana Menteri dia sendiri. Untuk Bupa buat pilihan raya walaupun kita berkemungkinan ada risiko banjir dia tak peduli. Dia yakin melihatkan keputusan di Melaka dan Johor kalau panggil pilihan raya dia menang besar. Zaid dah bagi amaran. <laughs> Saya dok tengok video Zaid tu. Saya pun buat TikTok lah pasal video Zaid tu tak. Dia boleh bergurau pasal Engkau ada kes, engkau ada kes, engkau Dia boleh cakap tu dengan sengih sedara, sedara. Kita kalau ada maruah Nak cakap kat satu dunia ni Engkau menteri kanan ada kes, nanti kena dakwa Engkau presiden MIC pun nanti ada kes, nanti kena dakwa Kalau kita, kalau dia pun nak cakap Paling kurang muka tu janganlah sengih Dia boleh sengih dia boleh yakin kalau panggil pilihan raya, mereka semua akan bebas. Tadi lebih kurang 10 minit tadi, Akhbar Singapura, The Straits Times yang tulis tu ialah jurnalis kanan di Malaysia ini, dia me dia bukan orang Singapura, dia orang Malaysia, dia memang seorang wartawan politik antara yang paling kanan dekat Malaysia, berita besar dekat Singapura keluar, apa dia? Nak masuk pilihan raya tiga minggu sekarang, tahap sokongan rakyat kepada UMNO lebih rendah daripada masa nak masuk pilihan raya 2018 dahulu, saudara-saudara. Kalau saya kata, korang tak percaya. Aku dah kata seminggu dah. Data saya menunjukkan dah seminggu, dua minggu dah. Bahawa kita nak masuk pilihan raya ini, tahap sokongan UMNO berada pada tahap yang sama sebulan sebelum masuk pilihan raya tahun 2018. Saya cakap ya lah orang kata ni Rafizi pandai-pandai dia boleh cakap apa saja kan. Jadi saya tak apalah. Sebab itu bila saya baca dan data itu bukan datang daripada saya tetapi penyelidik bebas. Maksudnya memang sah UMNO Barisan Nasional Sedara Sedari. Sekarang tengah menangis menyesal paksa pilihan raya umum awal Sedara Sedari. Sebab itu saya nak beritahu kepada Zahid, orang tamak selalu rugi. Kalaulah kau tak paksa pilihan raya ni lebih awal, Mungkin kau ada enam bulan lagi untuk hidup di luar dan tak payah jadi timbalan ketua darjah kepada Najib dekat Kajang. Sekarang kamu paksa pilihan raya awal. Kalau tiga minggu, kalau tengok keadaan setakat ini segalanya baik. Kalaupun keputusan-keputusan kaji selidik oleh badan-badan yang berbeza. Menunjukkan bahawa sokongan kepada AMNO ni lebih rendah daripada nak masuk pilihan raya 2018 maksudnya ada kemungkinan besar Pakatan Harapan akan menang bila Pakatan Harapan akan menang kita boleh tolonglah Saudara Zaid pack awal-awal jangan pack banyak dekat Kajang kena pakai uniform yang diberikan Ha, jadi tak payah Tak payah bimbang sangat Luggage banyak semua tu Kita boleh beritahu apa nak kena pakai Maksudnya Kalau dulu mungkin dia hidup lebih lama Kalaulah pilihan raya ni Dia tunggu bulan 5, bulan 7 tahun depan Paling kurang sempatlah beraya Sekarang ni tak tentu beraya ke tidak Kalau Pakatan Harapan menang Silap-silap hari Zahid Amandi silap-silap hari Beraya Imam solat raya, Najib kat depan. Baik ya. Eh? Yang itu yang ialah yang itu keadaan sekarang kan. Cuma saya juga faham lah kalau pengundi terutamanya yang Melayu. Saya dah sebut sebelum ini dua tiga minggu yang lepas. Semakin dekat dengan pilihan raya, semakin banyak isu perkauman yang akan dimainkan. Sebab setakat ini, saya tak dengar satu parti pun lagi selain daripada PKR dan Pakatan Harapan yang bercakap mengenai masalah rakyat dalam kempen pilihan raya kami. Setakat ini hanya PKR dan Pakatan saja yang cerita pasal gaji, pasal mata wang, pasal kos sara hidup, pasal peluang pendidikan dan pekerjaan anak-anak muda. Sekarang ni kami je cakap. Amno saya pun pelik tak cakap apa sekarang. Diam je. Amno ni hidup lagi ke tidak ni? Tak dengar apa tau. Saya tahulah kenapa dia diam. Dia diam sebab dia tengah bergaduh. Sebab saya dengar Zahid ni nak potong semua pimpinan-pimpinan kanan Amno ni. Kita akan hantar Ustaz Nik Omar kan ke Pasir Salak kan? Ahli Parlimen Pasir Salak sekarang, Tajuddin Rahman, lepas dia bergaduh dengan Zahid, dia sanggup telan balik yang dia ludah, dia pergi jumpa Zahid, dia cium tangan. Ah. Saya dengar Cium tangan pun Zahid tak peduli saya sedari. Zahid nak tukar calon dekat Pasir Salak. Ha. Jadi kalau kena cara, Zahid nanti adalah UMNO yang dekat dia nak tukar setiap seorang ni. Setiap seorang ini tengah bergaduh. Sebab itu saya rasa kita jarang sangat dengar apa-apa daripada UMNO nak masuk pilihan raya ni. Sebab dia tak habis lagi bergaduh mengenai siapa kena kerat dan siapa tak kena kerat. Kalau Zahid berjaya kerat seorang-seorang orang yang dia tak suka ni, masuk saja penamaan calon yang senyap UMNO sekarang ini dia akan jadi perang besar-besaran dekat luar. Jadi Ustaz Nik Omar insyaAllah Berita yang kita dengar kemungkinan Pakcik Zalak Tajudin Rahman kena buang Maksudnya peluang Ustaz ni Omar lagi besar untuk menang InsyaAllah Tapi Sebelum dia bergaduh pun Dah 2-3 bulan pun kita tak dengar pun Cerita daripada pimpinan UMNO Barisan Nasional ni Macam mana dia nak menyelesaikan masalah rakyat Yang kita dengar berkali-kali Terutamanya daripada macam-macam dia kat bawah ni Yang duk main Twitter, Facebook dan sebagainya Aku pun tak faham budak-budak ni Konon cerdik Tapi duk Pikul biawak hidup yang jelas telah pun bersalah Jadi budak-budak ni ni Yang duk cerita pasal perkauman semua Sebab itu bila kita nak masuk pilihan raya Tanggungjawab saya ialah bagi pencerahan lebih awal untuk memastikan pengundi-pengundi terutamanya pengundi Melayu supaya jangan termakan dengan permainan-permainan perkauman, permainan agama. Kerana benda ni hanya akan keluar dekat-dekat pilihan raya je. Lepas tu tak ada dah. Dekat pilihan raya keluar. Seolah-olah Malaysia ni akan diambil alih oleh China-China daripada wangsa maju. Kan? Kalau dekat pilihan raya Habis keluar cerita pasal Tommy Thomas Habis keluar cerita pasal Tommy Thomas ni Tiga tahun lepas tak keluar Apa cerita Tommy Thomas Masa dekat pilihan raya ni Duit kena curi macam-macam ada Eh benda paling penting Yang dibincangkan di jemaah menteri Bukan soal harga barang Bukan soal pendidikan Bukan soal gaji Soal Tommy Thomas Baik ya saya tak adalah kata saya setuju dengan Tommy Thomas semua. Ada benda yang saya tak setuju. Ada benda yang saya rasa sepatutnya boleh ditangani dengan lebih baik oleh pentadbiran Pakatan Harapan termasuklah beberapa tindakan yang melibatkan perkara-perkara yang menimbulkan kontroversi dan kebimbangan yang tak sepatutnya berlaku. Cuma yang saya nak sebut ialah soal perkauman ini kalau tidak kena cara terutamanya dalam keadaan banyak pengundi-pengundi Melayu muda yang dia memang tidak ambil tahu sangat pasal politik pun tiba-tiba dia nak masuk pilihan raya dia dapat banyak berita perkauman ini kalau kita tak bagi amaran awal-awal Bahaya kalau AMNO Barisan Nasional boleh memainkan sentimen mempengaruhi Terutamanya yang muda-muda-muda. Baik eh? apa yang selalunya digunakan oleh AMNO Barisan Nasional dan juga PAS untuk mengatakan tak apalah AMNO ni rasuah, tak apa. Tak apalah PAS ni makan gaji buta, tak buat apa pun jadi penasihat parlimen pun dia tak pergi, tak apa dia makan gaji buta dapat 70-80 ribu sebulan, tak apa. Sebab paling kurang AMNO ke BN ke PN ada PAS yang bersatu Paling kurang Dia tak ada DAP dan dia tak ada China Dia kata dah. Kemudian dia akan kata Oh kita dah serik dah 22 bulan Pakatan Harapan memerintah dulu Sebab bila 22 bulan tu kita nampak mereka cuba untuk mengambil alih kuasa kerajaan dan meletakkan yang Cina, yang India ini sehingga menghina kuasa Melayu kata mereka lah yang contoh yang dia bagi berkali-kali dia kata tengok ni semasa Pakatan Harapan 22 bulan menjadi kerajaan senyap-senyap mereka cuba buat ISERT kalau buat ISERT ni habis kuasa Melayu dan Sultan-Sultan Melayu akan dihapuskan dia beritahu Habis dia punggah rakyat seluruh Malaysia, pakcik-makcik daripada ulu tok Kadok tu pun dia datang bawa kat Kuala Lumpur. Kemudian dia kata lagi, di bawah Pakatan Harapan 22 bulan itu jugalah, mereka melantik Tommy Thomas. Ha, yang ini yang bukan Melayu ni. Untuk kerat semua orang Melayu. Terutamanya bila mereka pegang kuasa pendawaan, habislah orang Melayu. Eh? Okay? Saya tak pernah komen tau. Tiga empat tahun yang lepas. Aku dengar, tengok je. Saya nak tanya soalan. Pakcik-makcik yang ke depan ni tak payah jawab lah. Saya nak tanya. Sebab selalunya bila ada ceramah saya tunjuk dekat Facebook. Dia banyak macai-macai berbayar UMNO. Yang kerja duk maki hamun, copy paste maki hamun ni. Ni saya nak bercakap dengan diorang. Untuk bagi sedikit. sikit malu orang Melayu. Kalau orang lain tengok Facebook saya yang yang Melayu yang cedek sikit, yang bukan Melayu tengok Allah takkan macam ni Melayu amno kod. Tahap-tahap buku lali aku je otaknya. Sebab tu saya nak jawab sikit dan nak tanya kepada geng-geng amno -geng yang menonton ni. Kamu kata 22 bulan Pakatan Harapan sebab 22 bulan itu negara terancam. Orang Melayu dan kuasa Sultan terancam sebab ISIS. Pernah cek semak ke tidak? Siapa sebenarnya yang bertanggungjawab memperkenalkan ISIS? Siapa? Siapa? Ha. Siapa yang bertanggungjawab berucap menyebut mengenai komitmen untuk bersetuju dengan Icert di pertubuhan bangsa-bangsa bersatu Siapa dah uh, tengok uh, sebenarnya orang tak tahu yang pakatan ni pun tak tahu kat depan ni ah, eh okay. <laughs> sebab itu bahayanya isu perkauman dia ulang-ulang ulang ulang sedangkan sebahagian besar orang Melayu ni pun tak tahu sebenarnya Icert ni timbul daripada mana Tiba-tiba orang PAS dengan UMNO dok buat cerita pasal habislah kuasa Melayu. Sedari-sedari, siapa sebenarnya menteri yang bertanggungjawab memperkenalkan, menguruskan sehingga menyebabkan nama Pakatan Harapan terpalit dengan ISAC ni? Siapa dia? Saifuddin Abdullah, sedari-sedari. Bukannya yang daripada PKR, DAP, Amanah ni nama dia Saifuddin Abdullah. Dia Menteri Luar. Menteri Luar yang bertanggungjawab mengenai komitmen negara kepada perjanjian-perjanjian antarabangsa. Kuasa itu ada di bawah dia. Jadi yang pandai-pandai timbulkan isu, yang pandai-pandai bawa isu ini, yang pandai-pandai... ...palitkan soal ICERD kepada Pakatan Harapan... ...bukanlah Pakatan Harapan yang ada sekarang... ...bukan TANUQ seorang lagi. Nama dia Saifuddin Abdullah. Baik. Dekat mana Saifuddin Abdullah sekarang? Dalam Bersatu. Bersatu ni... ...dalam Pakatan mana? Perikatan Nasional... Siapa kawan baik bersatu dalam perikatan nasional? Namanya PAS. Sebab itu ni budak-budak PAS yang yang dok pumpang-pumpang ni korang ni faham ke tidak? Yang memulakan ISERT ni bukan PH. Yang memulakan ISERT ni bersatu yang ada dengan kamu dalam pakatan dalam perikatan nasional sekarang. Jadi kalau kamu nak takut kalau PAS betul-betul bimbang sebab Isserd, AMNO betul-betul bimbang. Kalau bagi kuasa maka habis orang Melayu ni sebab kononnya 22 bulan dulu ada Isserd. Eh, yang kamu tidur sebantal, tidur sekatil dengan AMNO dengan bersatu ni sebab apa? Sebab itu saya kata ahli politik ni saudara-saudari, jangan terima bulat-bulat apa dia kata. Kalau kita terima bulat-bulat apa Haji Hadi kata, bodoh kita. Kena tanya, kena tengok, kena tengok asal-usul. Sebenarnya yang ada masalah yang pandai-pandai letak ni ialah Saifuddin Abdullah. Yang baca ucapan di pertubuhan bangsa-bangsa bersatu menyebut mengenai Aisyah siapa dia? Tuan Mahathir Muhammad. Saya <tuh> setari. Bukan Anwar Ibrahim. Bukan kami yang ada dalam pakatan harapan sekarang ni. Geng dia. Tu aku tak faham. Dia curi, dia bergaduh, dia menjerit. Kata dia kena curi. Gila kan? Pa? Sebab itu untuk orang Melayu dekat luar. Sedara-sedari akan terus dimainkan soal Aisa, soal itu, soal ini. Sama juga soal Tommy Thomas. Saya nak tanya sedara-sedari. Siapa yang pandai-pandai lantik Tommy Thomas ni? Siapa? Mahathir, ada ke tidak Mahathir tanya pakatan kot tanya setujukah kalau kita melantik Tommy Thomas? Ada dia tanya. Sepatah haram dia tak tanya sekali-sekali. Sebab itu hari pertama bila pakatan harapan menang, saya orang pertama yang bantah Tun Mahathir yang kata bila dia pandai ikut suka lantik saja Lim Guan Eng, Mak Sabu, Muhyiddin Yassin jadi menteri tanpa bincang mengikut proses di Pakatan Harapan. Saya bantah bukan sebab aku nak jadi menteri kewangan, tak hinginnya aku. Saya bantah sebab saya tahu dia akan buat begitu untuk segala lantikan-lantikan yang lain. Akhirnya nama kerajaan Pakatan Harapan tetapi Rasa dia, bau dia, gerakan dia ialah kerajaan Melayu bersatu amno yang hanya Perdana Menterinya Tun Mahathir. Sebab itu saya bantah. Sudah tentulah orang ramai ini berbakul maki aku. Saya maafkan semua yang maki aku berbakul-bakul. Kan? Pandai-pandai korang maki. Korang tak tahu apa yang berlaku di belakang tabir dalam bilik mesyuarat. Sebab kita dah boleh nampak. Sebab itu bila saya bantah-bantah-bantah, lama-lama orang tak dengar. Kata ikut suka korang lah. Baik aku pergi buat bisnes daripada layan korang. Sebab saudara-saudari rakyat kat luar tak tahu betapa liciknya pimpinan-pimpinan yang ada dalam bersatu, ada dalam perjuang, ada dalam PAS, ada dalam UMNO ini. Mereka dari dulu tahu kalau main isu perkauman, tekan isu perkauman, dia rasa orang Melayu ni lembek lutut oh. Tak boleh lawan Sebab itu yang lantik Tommy Thomas ni bukannya pakatan Bukannya PH, bukan Anwar Ibrahim, bukan yang ada sekarang ni Yang lantiknya ialah Mahathir Mahathir ni dulu pengurusi Bersatu Siapa orang nombor dua dalam Bersatu? Muhyiddin Yassin Siapa kawan baik? Muhyiddin Yassin Haji Hadi Awang. Jadi saya harap saudara-saudari terutama yang muda-muda ni faham. Beginilah permainan orang politik. Dia lupa, mungkinlah dia orang ni umur 70 lebih dah nak masuk 80. Dia lupa ni bukan zaman dia dulu, tahun 80-an, 90-an. Sekarang ni ada TikTok, ada Facebook. Apa yang kamu kata empat tahun dulu, orang boleh pergi semak dan tengok balik apa kamu kata. Orang boleh bandingkan Haji Hadi masa ini cakap macam ini pasal UMNO. Kemudian dia cakap macam ini pula pasal UMNO jadi kawan baik. Daripada dia kata kape, jadi kawan baik untuk menyelamatkan ummah. Daripada menyelamatkan ummah, tiba-tiba UMNO jadi itik pula. Contohnya. Dia orang boleh tengok eh sekejap kamu kata macam ni, sekejap kamu kata macam ni, sekejap kamu kata macam ni. Sama juga dengan Muhyiddin. Eh sekejap kamu kata macam ni, eh dulu kamu setuju je bila parti kamu sendiri yang nak buat iSert. Eh tiba-tiba sekarang kamu kata kita mesti menyelamatkan Melayu daripada bukan Melayu di AP semua ini sebab iSert. Bodoh ke apa? Menteri yang buat iSert tu sekarang menteri bersatu. Tokoh yang lantik Tommy Thomas tu ialah dalam perjuang, tak ada pun dalam pakatan harapan. Sebab itu saya kata daripada awal lagi nak masuk pilihan raya, saya yakin pengundi-pengundi semua cerdik. Saya yakin sebenarnya bila pengundi-pengundi masuk, mereka boleh dengar semua soal isu lah, soal 22 bulan lah. Soal Tommy Thomas lah semua. Saya ditanya wartawan tadi. Saya hari ni ada tiga interview dengan wartawan. Mana aku nak ceramah lagi, mana nak interview lagi. Satu soalan yang wartawan daripada Sina tanya. Serangan paling hebat oleh UMNO, PAS dan BERSATU terhadap Pakatan Harapan ialah PH 22 Bulan Hancing. Ha, dia kata. Serangan inilah yang menyebabkan runtuh sampai kerajaan Pakatan Harapan. Jadi macam mana pandangan saudara nak masuk pilihan raya ini dalam keadaan UMNO Barisan Nasional akan serang Pakatan Harapan 22 bulan hancing? Saya kata, kalau UMNO Barisan Nasional terus serang Pakatan Harapan 22 bulan hancing, sebenarnya itu sangat baik untuk kita. InsyaAllah kita akan menang. Wartawan kata macam tak faham macam mana pula ni? Macam mana? Sebab maksudnya UMNO Barisan Nasional PAS bersatu dia tak faham hati nurani rakyat. Dan dia memperbodoh dan merendahkan akal rakyat. Rakyat memang sudah bagi isyarat kepada Pakatan Harapan bahawa rakyat tidak berpuas hati dengan prestasi 22 bulan. Saya sebagai pimpinan pakat kanan pakatan harapan, saya tak pernah menafikan pun yang 22 bulan itu banyak yang boleh diperbaiki. Sudah tentu kita tahu keadaannya jadi begitu sebab itu bukan sangat kerajaan pakatan harapan, itu kerajaan bersatu. Sebab Perdana Menteri Mahathir, menteri kanan semua ini semua geng dia semua. Yang dia lantik semua. Tapi tak apa. Kita sebahagian daripada kerajaan walaupun banyak keputusan-keputusan yang salah itu bukan dibuat dengan secara bermesyuarat atau persetujuan pakatan harapan, kita terima. Kita terima kalau Perdana Menteri yang naik atas kekuatan Pakatan Harapan tu buat sial dengan Pakatan Harapan sekali kena. Kita terima. Bila rakyat hukum kita daripada satu pilihan raya ke satu pilihan raya, kita terima saudara-saudari. Tak ada masalah kita terima. Sebab itu, rakyat juga faham. Rakyat tahu bahawa rakyat telah sampaikan mesej kepada Pakatan Harapan kalau kamu nak ada peluang sekali lagi, kamu kena pilih orang yang betul. Menteri-menteri yang cerdik. Ya Alam, saya dulu walaupun saya dalam Pakatan Harapan. Aku pun nak mati tengok ada ke menteri yang mahadir lantik dari bersatu. Orang suruh dia jaga usahawan, perniagaan kecil. Dia sibuk nak buat apa? Kereta terbang. Lama-lama dengan dia, dia terbang. Kita pun tak tahu dia kat mana dah sekarang menteri itu sekarang. Saya pun masa itu kata, Ya Allahu Rabbi, kenapa lah macam ini, kan? Jadi rakyat tahu sebenarnya bahawa mesej dan amaran itu telah diberikan kepada Pakatan Harapan. Kalau nak jadi kerajaan, pilih pimpinan-pimpinan yang lebih baik daripada yang ada sebelum ini daripada bersatu. Sebab itu saudara-saudari, saya tumpukan banyak masa dalam sebulan yang lepas sampai saya tak ada masa nak dedahkan skandal. Ha. Sebab apa? Sebab itu saudara saya tengok, UMNO kata, ah, LCS dah mati ke? Dah tak ada LCS ni. Selamat kita nak masuk pihak raya. Skandal dah tak ada. Rafizi dah senyap. Bukan tak ada skandal. Bukan saya senyap. Saya tumpu satu bulan yang lepas untuk menyaring satu persatu calon-calon PKR untuk memastikan calon-calon ini seboleh dalam kederat saya, ini adalah calon-calon yang terbaik yang kita boleh tampilkan kepada rakyat sebab kita dah terima dan faham mesej rakyat. Jangan ada lagi menteri yang tipu ijazah macam Zuraida Kamarudin. <tid> tak ada dah yang tipu ijazah. Sebab itu awal-awal saya suruh dia orang letak. Kamu nak jadi calon kan? Kamu letak. Aku cek satu-satu. Sama juga kamu nak jadi calon kan? 31 hari bulan iaitu hari Isnin ini. Semua calon-calon yang telah diumumkan itu kena hantar pengisytiran harta secara akuan bersumpah. Kalau ada lah kot calon Ah, Zahir ada, Zahir ada kat depan ni. Kalau ada lah calon-calon yang dah diumumkan. Ada sebab kenapa PKR umum satu minggu lebih awal daripada orang lain. Kami umum, watikah tak dapat lagi. Seminggu ini, Orang suruh buat pengisytiharan harta Kamu tak buat pengisytiharan harta Aku tarik balik pengumuman tu Tak dapat watikah aku letak orang lain <tuk> Jadi Pastikan Kita memang nak semak satu-satu Sebab kita faham harapan rakyat Susah payah nak tukar kerajaan Tiba-tiba kamu letak menteri kereta terbang Tak ke rakyat marah Sebab itu ha? Mesej itu kita terima sebab itu kalau UMNO Barisan Nasional yakin mereka boleh menang pilihan raya ini dengan hanya ulang 22 bulan hanceng, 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 hanceng buatlah, kau buat, kau buat. Kau buat, lepas ini kamu akan tengok Presiden kamu Zaid Hamidi tidur dalam sel penjara yang hanceng yang macam kamu kata itu. Kalau kamu... Sebabnya begini rakyat sedih dia dah bagi message kepada pakatan harapan nak menang you must do better not enough political rhetoric kena ada idea kena ada penyelesaian kena kerja kuat pada masa yang sama rakyat juga tahu pakatan harapan berkerajaan 22 dua dua bulan Lepas Pakatan Harapan jatuh, Februari 2020, sejak Februari 2020 sampai sekarang ni, Oktober, eh, ini ke Oktober kan November ni. Dia seksa tu jadi politik, hari pun dia tak ingat dah. Bangun ceramah sampai ke malam, tidur bangun ceramah, aku hari pun tak tahu hari apa ni, hari semua ni, tak tahu dah. Sekarang Oktober lagi kan? Maksudnya daripada Februari 2020 sampai sekarang Oktober 2022 selama 32 bulan. 32 bulan berbanding dengan 22 bulan, 32 bulan tu agak-agak siapa kerajaan Kerajaannya adalah ni tiga parti-parti yang konon Melayu ni. AMNO PAS dengan Bersatu jadi pengundi biasa ni tahu. Baik, kami tak gembira dengan prestasi Pakatan Harapan. Kami dah bagi mesej 22 bulan. Sekarang kerajaan yang seterusnya dengan dua Perdana Menteri selama 32 bulan. Kerajaan UMNO Barisan Nasional, Kerajaan PAS Bersatu. Kalau dulu kamu kata kerajaan PH 22 bulan tu teruk sebab Melayu kena China control India segala-galanya. Eh, yang kamu 32 bulan kamu dah jadi kerajaan ultra Melayu, semua Melayu. Kalau ikut yang 2 3 kerat bukan Melayu tu, kalau boleh pakai baju kurung, baju Melayu tiap-tiap hari pun dia akan pakai baju kurung masuk Melayu sekali. Ha itu betapa pekatnya kerajaan Melayu UMNO Barisan Nasional Pas Bersatu yang ada sekarang. Cuma rakyat nak kata Dulu kau cakap, keadaan teruk dulu, harga barang ke, hidup ke, peluang kerja ke. Kamu kata dulu teruk tu sebab PH ni hancur sebab kerajaan itu dikawal oleh China dengan India. Habis yang 32 bulan selepas itu yang kamu semua kontrol, Melayu, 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 Melayu semua ni. Eh kenapa keadaan lagi teruk? Sedangkan Cina pun berperkerat sangat. Yang Cina tu pun macam tak Cina pun ada kat dalam tu. Cina pun tak ada. India pun tak ada. Kan kamu kata dulu, kalau Melayu menjadi teras kerajaan, segala-galanya akan selesai. Kami jadi kerajaan, tidak akan ada orang yang berani sentuh Melayu. Allah yang rahmat, adib kami akan bela sampai bila-bila. Kesian budak tu, arwah tu. Jadi modal permainan perkauman mereka hidup-hidup. Sampai sekarang kita tak dengar cerita. Tak timbul lah, tak ada dah. Tak timbul lah. Dulu dia kata, kalau kami menang, kita akan buat rang undang-undang 355 hukum hudud akan diperkasakan di Malaysia. Saya suka masa tu. Bagus juga nak lah kalau dibuat buat hukum hudud. Sebab antara orang pertama yang bukan saja kena potong tangan. Tapi tangan kiri, kanan dan kaki adalah najib. Sebab dia yang mencuri. Sebab tu saya diam je. Buatlah cepat-cepat. Mula kita hantar Najib, kemudian kita hantar Rosma, kemudian kita hantar Zaid. Ha, tak boleh mencuri dah lepas ni kan? Tapi tak buat pun. Sekarang ni dah 32 bulan pernah ke tidak sedari-sedari dengar, sikit je, pernah tak dengar, PAS duk cerita pasal rang undang-undang 355 memperkuatkan hudud. Pernah dengar hudud dah sekarang? Pernah dengar hudud dah? Tak ada lah, tak ada hudud dah. Pernah nampak dah orang ramai-ramai kena angkut dari satu Malaysia, pakcik yang patut duduk masjid pun, dia angkut juga pergi padang merbuk. Pernah nampak? Tak ada dah, serius lagi. -seri. Masa dia nak ambil alih tu, dia kata Allah Ya Rahman adik kami bela. Hudut kami angkat. Islam terbela. Melayu. Hmm, tak ada apa lah sampai sekarang. Jadi akhirnya rakyat. Ini yang saya sebut ni sebab ada Melayu, Cina, India. Orang Cina dengan orang India saya faham. Dia takut. Macam mana kalau orang Melayu ni akan termakan dengan sentimen perkauman. Saya nak beritahu Uncle Lanti, Pakcik Maci. Ramai budak Melayu macam saya, bukan macam Najib setaga-setari. Ramai budak Melayu ni cerdik, pandai, boleh fikir, boleh faham, tahu dosa pahala, tahu baik buruk. Banyak budak Melayu boleh tahu bahawa memang kalaupun kita tak bersetuju dengan prestasi 22 bulan pakatan harapan, kita juga tahu asal usul semua isu perkauman yang dibawa dan direka-reka oleh AMNO Barisan Nasional PAS Bersatu ini satu puncanya daripada mereka. Keduanya adalah kerana dia dok main isu perkauman ini semata-mata sebab dia tak ada jawapan untuk mentadbir. Dia tak tahu macam mana nak selesai masalah. Keadaan makin teruk dan makin teruk, mata wang makin jatuh, dia tak tahu nak jawab. Dia makan gaji buta. Jadi menteri. Gaji ratus-ratus ribu. Kalau jadi kerja dekat syarikat swasta dah lama kena pecat. Tapi dia, dia tak, dia tak boleh jawab. Bila dia tak boleh jawab. Dia membodohkan. Dia ingat orang-orang Melayu yang muda. Yang sederhana umur macam saya. Semua ingat tak cerdik macam penyokong-penyokong dalam parti dia. Saya nak sebut dan bagi keyakinan kepada semua yang hadir dan yang menonton di luar. Orang selalu tanya, kenapa PKR boleh menang di kawasan-kawasan yang campuran dan sebagainya. Saya selalu ingatkan Anwar Ibrahim. Saya selalu ingatkan pimpinan parti Jangan kita rasa bongkak bila kita menang tu di wangsa maju, di setia wangsa, di pandan, di ampang. Semua ni kawasan Melayu paling kurang 50-60% ni. Bukan semua majoriti Cina tak. Kita ada kawasan yang 70-80% Melayu. Kita menang. Kita menang bukan sebab Anwar Ibrahim hebat ke Rafizi Ramli ke Ozaih Hassan ke tak. Dengan perasan. Dia sebenarnya sebab budak Melayu makin cerdik dan makin matang tiap-tiap tahun Memang ada lah yang geng-geng yang duk ulang hanceng-hanceng Tahu perkawaman ini Tapi dari satu tahun ke satu tahun Orang Melayu, orang Cina, orang India tahu Kebajikan dan kesejahteraan harian kita Masa depan anak kita Mutu kehidupan kita bukan bergantung kepada soal kau mutu kehidupan kita bergantung kepada kecerdikan dan keamanahan pimpinan-pimpinan yang kita lantik menjadi menteri jadi sebab itu juga saya nak beri keyakinan terutamanya kepada yang bukan Melayu jangan bimbang yakinlah saudara-saudari daripada orang Melayu yang ada di dalam masyarakat kita we know what to do my friends we know what to do insyaallah kita tahu bahawa tanggungjawab kita sebagai kumpulan majoriti negara ini untuk mengangkat melatih memastikan bahawa pimpinan-pimpinan Melayu yang datang daripada PKR dan PH ini bukan saja cerdik bukan saja amanah bukan saja cekap tapi ada jiwa yang sayangkan orang yang susah tak kisah daripada kumpulan mana pun ada hati yang lembut tahu bahawa kalau kamu ada kuasa it is your duty to help the downtrodden dan kebanyakan yang susah itu adalah datang daripada orang Melayu hanya dengan keadaan melantik kerajaan yang begitu. Menteri-menteri yang begitu. insya Allah barulah kerajaan itu tiap-tiap hari bekerja sepenuh masa, penuh usaha untuk menyelesaikan masalah yang dah 60 tahun UMNO Barisan Nasional tak selesaikan. Yang Zahir dah cakap, yang pimpinan-pimpinan dulu dah cakap. Soal perumahan, soal gaji, soal rasuah soal harga barang, soal pendidikan, semua ini yang tiap-tiap hari makin mengheret hidup kita sebagai keluarga makin susah. Baik. Dah boleh balik ni. Ha. Nampak macam tak berganjak. Saya nak balik ni kan. Dah dekat pukul 12. Ha, Okey. Jadi sebab itu, terima kasih banyak-banyak penuh. Saya tiap, tiap malam dapat dapat gambar-gambar daripada Ceramah dan juga program kita di seluruh Malaysia di kerusi-kerusi yang penting. Malam ini Nurul Izzah ada di Johor Baru berkempen dengan Akmal Nasir di kawasan majoriti Cina. AMNO dan MCA kata orang Cina sudah kembali menyokong Barisan Nasional dan dengan peralihan undi Cina itu maka Pakatan Harapan tak boleh menang. Akmal hantar gambar tadi lebih kurang sama ramai kalau bukan lebih ramai daripada ini Akmal tulis macam inilah gelombang tahun 2018 dahulu saudara. It is coming. It is coming. InsyaAllah. It is coming. Jadi, terima kasih banyak-banyak. Kita ada tiga minggu. Tiga minggu yang cukup penting. Kerana ini masa depan anak-anak kita. Saya macam biasa, saya minta, saya tutup untuk naikkan semangat kita mengenai tanggungjawab kita menukar dan meletakkan kerajaan dan pemimpin yang betul-betul akan jadi hamba rakyat dalam tiga minggu daripada sekarang. Saya sebut ayo sedari-sedari jawab dengan Malaysia. Saya sebut kita sedari-sedari jawab boleh. Okey? Ayo! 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 Kita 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 InsyaAllah kita boleh Hantar Zahid ke penjara Lepas 19 November Terima kasih banyak-banyak Sekian Sese Nandri Vanakam Wabilahi Taufiq Walidayah Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumussalam Warahmatullahi Wabarakatuh Okey mohon uh, Yang lain uh, Tunggu sebentar Saudara Fizi akan berada di tengah dan kita akan ambil gambar daripada atas. Jadi uh, yang belakang tu boleh rapat dapat ke depan. Uh, bendera terbalik tu. Bendera terbalik. Bendera terbalik. Bang. Bendera terbalik. Okey. Ah uh, rapat rapat rapat. Kita akan bergambar. Dan saya akan jeritkan Ayo Malaysia dan kita boleh eh. Okay, ready? Okay, ready? Ready? Ayo! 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 Kita!